Dah lama tunggu saya ke? Lamalah juga awak ke yang selamatkan saya tu. Saya Adi Wira. Saya yang selamatkan awak dulu. Nah. Ini untuk awak. Ini je. Handsome. Seperti apa yang saya duga. Kenapa awak pakai topeng hari itu? Awak takut saya tak suka awak ke? Awak suka saya ke? Orang dah selamatkan kita. Mestilah suka. Awak, boleh tak saya belanja awak makan? Eh, besar abang tak boleh. Boleh? Kerana Ganya Acnophyte Wasabi Foam, seorang hero menemui keyakinan diri. Suatu kisah baru bermula. Kisah anda dan keyakinan anda bagaimana? Oh, kuatnya vibrate. Halo. Berlakon, bang. Dengan Izara Aisyah, bang. Okey, terima kasih. Tak poyo, bang. Okey, terima kasih. Jumpa esok, bang. Berlakon, eh? Lepas ni boleh jadi hero pula. Apa benda lah GPS ni? Dek. Genda. Kalau awak tak nak bagi tahu nama awak, ni mana kad?